Okay, kita tengok exercise yang question 2 pula. Question 2 and question 3. Okay, so let's say we have yang untuk question 2. Okay, sekarang ni dia suruh plot kan. Plot the number. Plot the complex number on a argan plane. Alright, so we have that. And then apa yang kita buat? Kita akan buatkan dia punya axis lah. Okay, so ni axis dia. Okay, so just dia punya ni plot lah. Not the actual like macam sketch lah. Tapi maksudnya not the actual. Tapi kita kena label lah kita punya ni. So kita ada ni. So kita ada real number. This is the real axis. And then this is imaginary lah. Okay. Okay, apa yang kita akan buat? So, kita akan plotkan dia. Okay, so contoh macam kita ada yang A tu. Kita ada 2 plus dengan 3i. Okay, so ini yang real. So, kita just plot yang carilah 2 ni kedua. Alright. And then kita ada dia punya imaginary part which is 3. So, kita cari 3. So, kita plot 3. Anything. Just assuming dia 3 lah. Okay. So, kita akan plotkan dia punya. So, dapatlah dekat bahagian sinilah. Okay. So, dia punya tu adalah 2, 3i. Macam tu. Okay. Kita tengok yang B pula. B, kita ada Z dia sama dengan -1 plus I. Okay. So, daripada plane tu, so kita tahu ini adalah -1. Dia punya A dia adalah -1. Ini real lah. Ini real. Ini imaginary. So, letak I lah. So, B dia adalah 1 lah. So, kita plot dia 1. So, ini adalah -1. So, ini adalah 1. Okay. So, dia punya tu adalah kat sini lah. Okay. So, nak buat plot ke nak buat ni. So, ini adalah -1. Macam tu plotting dia. Okay. So, boleh kot yang tu kan. Untuk yang nombor tu. Okay. So, kita tengok yang nombor question nombor 3. Exercise question 3. Exercise question 3. So, dia kata express Z in the polar form. Okay. Ini ada juga contoh kan yang saya dah bagikan dalam nota yang bukan dalam video yang sebelum ni lah. Okay. So, dia suruh express Z in the polar form. So, we have katalah yang A tu dia kata nak 2 plus I. 2 plus 3i. Okay. So, now kita nak dapatkan dia punya tu, kita kena tukarkan kepada R cos theta plus dengan I sin theta. So, apa yang kita kena cari? Ada dua benda ni lah. Which is kita nak theta dengan nilai R. So, R adalah A kuasa 2 tambah dengan B kuasa 2 square lah. Which is ni A kita, ni naklah BI kita. So, kita masukkanlah 2 kuasa 2 tambah dengan 3 kuasa 2. So, kita akan dapat. So, 9 campur 4. So, kita akan dapat 13 lah. 13 square. Right. So, how about the theta? So, kita akan cari theta. Shift tangent B per A. Okay. Shift tangent untuk 3 per 2 adalah berapa? Okay. So, shift 3 per 2 dapat berapa theta dia? Okay, tangent dapat 56.31. Okay, so kita masukkanlah. So, dekat the new R kita, the new Z yang dalam bentuk polar form is square root 13 cos 56.31
tambah dengan I sin 56.31. Okay. So itu cara dia lah. Okay. So yang apa tu? Ampunkanlah ya, soal dia saya punya tulisan dalam tablet ni dia sengit sikit lah. Tapi korang nampak kan cara nak buat dia. Okay. So kita tengok soalan yang soalan yang lain tu pun samalah. So you boleh proceed dengan yang lain. Okay. Kita tengok question 4 pula. Okay. Exercise question 4. Okay, exercise question 4 ni dia lain sikit lah. Dia kata dia nak ZW. Z per W. Apa tu? Okay, dia kata apa tu? Find the ZW. Z double per over W. ZW and 1 over Z lah. Okay, so yang tapi dia kata tukarkan dulu Z dan W kepada dalam bentuk apa tu kita panggil, dalam bentuk polar form dululah. So dia bagi kat sini Z ni sama dengan 3 dengan I, ini I tambah dengan okay. So kita buat apa yang dulu? So kita akan tukarkan dulu Z dengan W kepada bentuk polar form dulu. Okay. So ini tukar dalam bentuk polar form. Okay. So we have Z sama dengan ni 3 plus I. So A dia adalah shift 3 square root 3 ataupun set 3, and then B adalah 1. And then kita ada W I tambah dengan square root 3I. So A dia adalah 1, B dia adalah square root 3. Okay, now kita carilah dia punya Z modulus ataupun R dia. So square 3 kuasa 2 tambah dengan 1 kuasa 2. So kita akan dapat 3 tambah 1 4. Ada square root kat sini kan. Square root. So kita dapat 4, and then square root kita dapat 2 lah. Right, so how about the theta? Okay, shift tangent. So kita ada B kita adalah 1 per set 3. So dapat berapa theta dia? Okay, so yang ni kita dapat 30 lah dia punya ni. Okay, so dia punya tangent 1 per 3. Okay, so this one, so kita dah dapat Z dia dalam bentuk ni. So kita dapat Z adalah 2, and then cos 30 tambah dengan I sin 30. Okay, so yang itu untuk Z. Okay, how about W? So W kita punya Z dia ataupun untuk R dia, Z modulus. So adalah sama dengan 1 kuasa 2, sama rasanya yang ni. So kita akan dapat 2 jugalah, 4 square root 2. So dia punya shift tangent dia adalah terbalik lah, which is dia adalah set 3 shift tangent set 3 over 1. So dia punya theta would be, so theta dia dapat 60 lah. Okay, so samalah kita masukkan dia punya nilai. W adalah 2 cos 60 theta plus dengan I sin 60. Okay, so yang ni kita dah dapat. So kita nak cari nilai of Z over W, and then ZW, and then 1 per Z lah. Okay, so yang itu kita just darabkan dia punya apa tu kita panggil darabkan dia punya itulah Z per W tu. Okay, so kita ada kat situ 2, 1, 1, 60, 1, 30 lah.
Okay, so Z per W. So Z per W adalah, so kita ada 2 cos 60 I sin 60. 30, sorry. 30. Ya, 2. Okay, yang tadi cos 60. And then kita ada I sin 60. Okay, so kalau kita ada Z over W atau Z over W, kita punya ni adalah sama juga dengan kita ada R1 bagi R2, dan kita ada cos theta 1 minus theta 2, dan kita ada tambah dengan I sin theta 1 minus theta 2. Okay, so ini boleh tengok balik dalam video yang untuk division rule lah. So kita ada 2 bagi 2, 1 lah. And then kita ada cos 30, sebab yang Z tu 30, and then minus 60. So and then kita ada I sin 30 minus 60. So would be, dia punya ni adalah sama juga dengan cos negative 30 minus dengan I sin negative 30. Okay, so yang ini kita akan dapat cos negative 30 tambah dengan I sin negative 30 kan. So yang sini kita akan dapat 0.866025, and then tambah dengan I ni darab dengan sin 30. So because of the sin 30 is negative sign lah, so will be negative 0.5. Okay, so ini boleh pakai kalkulator je. So kita akan, maksudnya akan boleh dapat 0.866, ini 0.866 boleh, plus dengan minus 0.5 I. Okay, so this is the dia punya nilai untuk Z over W. Okay, now kita pergi yang dia tanya itu apakah ZW kan. So ZW, okay, untuk ZW maksudnya darab lah, multiplication punya rules dia. So multiplication rules, so kita akan dapat daripada multiplication, kalau kita ada Z1, Z2, so we got R1, R2 cos theta 1 plus dengan theta 2, dan kita ada plus dengan I sin theta 1 plus theta 2. Okay, so kat sini maksudnya dia adalah tadi R1 di R2. So R1 tadi adalah 2, kalau kita tengok balik, dia punya R1 dia adalah 2, R2 pun adalah 2. So kita masukkan balik dalam tu. So kita ada 2 times 2, and then kita ada cos, so will be 30 plus 60. Ini plus I sin 30 plus 60. So we got 4 darab dengan ini cos 90 plus dengan I sin 90. Okay, so berapakah cos 90 is 0 lah, and then kita ada sin 90
adalah 1. So, we got part ni darab 0 plus dengan I darab dengan 1. So, kita akan dapat 4I. Ni untuk ZW. Okay, and then last one dia tanya apakah Z 1 over Z. Okay, so 1 over Z. Okay, 1 over Z adalah 1 over R cos 30 dengan plus I sin 30. So, kita akan sini dapat ni lah 1 over 2 ni. Dan kita ada cos 30. Kita lihat di sini lah. Cos 30 dengan I sin 30. Okay, so macam mana kita nak buat? So, kalau cos 30 kita dapat berapa? And sin 30 dapat berapa? Okay, so yang ini kalau kita tukar ke dalam value, so kita akan dapat 1 over 2. Kat sini kita akan dapat 0.866 plus dengan 0.5i. Okay, so apa yang kita boleh buat? So, kita akan darab lah. So, 1 over 2, 0.866 ni tadi. So, kita akan darab dengan 0.8. Maksudnya kita akan darab dengan dia punya conjugates lah. Alright, minus dengan 0.5i. Ini pun. Okay. So, yang ini bawah dia kita akan dapat, yang ni akan dapat 0.866 kuasa power of 2. Dan kita ada minus 0.5 kuasa 2. And then I squared lah. So, yang atas ni akan darab dengan 0.866 tolak 0.5i. Okay. So, ini kita bawa balik ke sana. Sekejap ya. So, yang ini kita akan dapat negatif 1i power of 2 ugat negatif 1. So, sini akan jadi positif lah. So, kita bawa ke sana. So, kita ada 0.866 minus 0.5i divide by yang ni 0.82 tadi ada tadi kan 2 0.866 power of 2 plus dengan 0.5 power of 2 lah. Okay, so kita dapat berapa kat situ? So, bawah tu kita akan dapat 0.866 minus 0.5i. Ini akan darab, dapat lebih kurang 1. So, maksudnya kita punya ni adalah sama juga dengan bahagilah dengan 2. So, kita akan dapat 0.433 minus dengan 0.25i. Okay, so this is 1 over Z punya value lah. Okay. So, macam itulah cara dia lah. So, you all boleh try buat soalan yang sesuai dengan dia lah. Okay. So, yang lagi satu tu, yang bawah tu, you all boleh sama juga. Yang nombor 5 tu, you proses lah menggunakan contoh yang sama jugalah macam nombor 4 ni. Okay. You should do by yourself dulu. Nanti saya bagi jawapan dengan tulis dengan ni lah. Cuba yang mungkin ada a few ataupun semualah. Okay. Yang saya cuba untuk bagi yang sebaik mungkin lah. Alright. So, you can do and try by yourself. So, kalau ada soalan, boleh tanya saya. Alright. Thank you semua.